guys, motor dah siap. Macam ni lah, lebih kurang sini. Motor dah siap. Tinggal nak pasang dia punya logo saja. Dia pasang logo dia, pasang nombor plate, nombor plate depan belakang. Lepas tu dah boleh hantar kat owner lah. Dah boleh hantar kat owner motor. Motor ni baru lagi baru lagi. Enjin pun senyap lagi. Alhamdulillah dah siap dah. Daripada sebelum ni teruk, boleh dapat dah beza sekarang. Depan belakang, okey, kanan pun hidup, okey, depan pun hidup juga. Okey, lampu brek untuk lampu pemangkang semua ada. Depan, sport ring depan belakang, coverset, lampu depan, handle, tapak handle, radiator, step bar, dengan yang lain-lain lah, dengan lain-lain lagi. Okey, sampai di sini je video kali ni. Ada masa kita jumpa lagi di next video. Okay, kalau kau minat dengan video ni, kau jangan lupa subscribe, like, comment, share.